Sementara itu, tiga ahli keluarga Muhammad Tarmizi Shuib yang turut cedera dalam serangan itu akan diterbangkan ke New Zealand selewat-lewatnya Selasa ini. Perkara itu dinyatakan Timbalan Menteri Luar Dato' Marzuki Yahya. Tiket penerbangan abang, adik dan sepupu Muhammad Tarmizi itu masing-masing akan ditaja oleh Kerajaan Negeri Kedah, Pusat Khidmat Parlimen Pokok Sena dan Pusat Khidmat Parlimen Timbalan Menteri Luar. Manakala penginapan akan diuruskan oleh Wisma Putra. Dato' Marzuki ditemui media ketika menziarahi keluarga Muhammad Tarmizi di hutan kampung. Pada masa sama, beliau turut menafikan penyebaran berita melalui media sosial mengenai kematian seorang rakyat Malaysia akibat serangan itu. Untuk warga negara Malaysia, kalau boleh itu dapatkan maklumat yang tepat, jangan sebarkan maklumat-maklumat yang tidak benar. Kalau boleh itu rujuklah dengan Wisma Putra, kerana kedutaan kita akan sentiasa mengupdate apa-apa perkara-perkara terkini. Kerana tadi pagi diviralkan kata ada kematian daripada rakyat kita dan sampai sekarang memang perkara itu tidak benar. Jadi saya harap jangan menambah beban kepada keluarga mereka di sini dengan melemparkan berita-berita yang tidak benar. Dato' Marzuki turut menasihati rakyat Malaysia di sana agar menjauhi tempat awam. Ketika ini terdapat lebih 1,000 rakyat Malaysia di Christchurch. Turut menziarahi keluarga Muhammad Tarmizi, Ahli Parlimen Pokok Sena, Dato' Mahfuz Omar. Tiga rakyat Malaysia termasuk Muhammad Tarmizi, 42 tahun, selamat menjalani pembedahan dan keadaan mereka dilaporkan stabil. Selain Muhammad Tarmizi dan Rahimi, turut cedera Muhammad Nazril Hisham Omar, 46 tahun, dari Kelantan.